Salam sejahtera, berita terkini dipetik daripada malaysiakini.com. BN maklumkan MCA supaya bersama PN selepas PRU15. Timbalan Presiden MCA, Ma Han Soon, hari ini mendedahkan bahawa pemimpin kanan BN yang tidak dinamakan memaklumkan kepada parti itu supaya bersama Perikatan Nasional bagi membentuk kerajaan selepas PRU15. Pendedahan itu dibuat susulan dakwaan Presiden PAS Abdul Hadi Awang bahawa PN memiliki akuan bersumpah SD daripada MCA dan MIC yang menyokong Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri. Mah dalam kenyataan hari ini tidak mengesahkan maupun menafikan jika dua ahli parlimen parti itu ada menandatangani sebarang SD yang menyokong PN. Selepas berakhirnya PRU15, parti MCA telah dimaklumkan oleh pemimpin-pemimpin kanan dalam barisan nasional bahwa BN patut bersama PN bagi membentuk kerajaan berdasarkan kepada keputusan yang dibuat sebelum PRU15, yaitu No Dab and No Anwar. Situasi sama turut berlaku kepada gabungan parti Sarawak. Laporan berita juga banyak menyiarkan mengenai sokongan GPS kepada PN selepas mereka dimaklumkan bahwa BN bersetuju menyokong PN, katanya. Bagaimanapun BN menafikan perkara itu dan mesyuarat Dewan Tertinggi kemudian memutuskan ketika itu untuk kekal sebagai gabungan pembangkang yang berkecuali. Pada mesyuarat itu, Mah berkata bahwa Presiden MCA Wika Siong juga mencadangkan mana-mana pihak yang telah menandatangani SD yang menyokong PN supaya menariknya semula serta merta keputusan yang diterima pakai oleh BN secara keseluruhan. MCA dan BN kini menjadi sebahagian daripada kerajaan bersama Pakatan Harapan. Muhyiddin dan PN sebelum ini mendakwa mereka mempunyai sokongan 115 ahli parlimen, tetapi Anwar kemudiannya berjaya mengumpulkan majoriti di Dewan Rakyat. Hadi memetik SD yang didakwa ditandatangani oleh MCA dan MIC dalam usaha untuk membuktikan bahwa partinya tidak ekstrim dan PN menikmati sokongan parti-parti bukan Islam lain itu. Sekian, bye-bye.